Hello, good morning. Okay, good morning. Ah uh, pagi ni kita nak sambung dengan modul tujuh keusahawanan ya. Uh, baik, sambil-sambil tu, uh, kamu boleh komen dulu dekat ruangan chat. Kita tunggu 2-3 orang lagi sebelum kita mulakan kelas. Kakak berisik dekat dekat depan kakak. Nah. Kakak dengan Maria, kakak nak nasi. Eh, kakak okay, nak nasi. Okey, kita menanti lagi seorang dua untuk kita mulakan kelas pagi ni. Sekejap lah. Okey, bagi yang baru masuk, kamu boleh komen nama kamu untuk kehadiran. Uh, kalau line internet saya uh, tak mengizinkan sangkut-sangkut, uh, kita terpaksa stop lagi lah. Sebab uh, lately ni Lately ni kita uh, di kawasan Marudi mungkin di uh, tengah buat uh, upgrade uh, kepada fiber optik kot. Sebab tu dia di slow sangat dia punya line. Uh, kepada fiber optik kot. Dia slow dia punya line. Okey lah. Uh, kita mula kelas. Eh? Ya? Okey. So untuk uh, pagi ni kita nak tengok modul keusahawanan. ya. Uh, Okey. Yang ini modul ini tidak uh, tidak ada cetakan. ya. Dia ada soft copy saja. Nanti kamu naik Uh, ke sekolah, kita akan bagi dia punya hard copy kita akan print out ok, uh, kalau hari tu kita dah tengok kepada 7.11 lah sebenarnya 7.11 menjelaskan uh, etika dan perundangan kaitan dengan grafik, kemudian kita juga dah tengok aa uh, trend masa hadapan aa eh. <tuh> Okay. okay, kalau lihat dekat sini dia ada kalau tengok dekat DSKP dia kejap ya saya try buka DSKP. Hmm. Okey, kalau melihat pada DSKP uh, bab yang terakhir ni uh, ini bab tujuh bab tujuh kita ada tiga tiga SK ya, tiga standard kandungan tujuh poin satu, poin dua, tiga okey, kemudian kita juga ada tujuh poin dua, keusahawanan okey, yang ni pemberatan yang lebih sedikit lah tujuh dua ni Okay, uh, kita nak buat pengiraan, uh, kita nak buat kertas kerja dan yang terakhir sekali adalah kita menghasilkan uh, ataupun mengurus dan meng melaksanakan projek pameran kreatif. Okay, uh, selamat pagi ya. Ada empat orang di atas talian. Morning. Okay, uh, saya disable saya punya video ya. Sebabnya saya rasa uh, dia slow nanti. Uh, kamu tengok saya punya gambar pun petak-petak saja. Alright. So kita tengok kepada 7.1.1 ya. Okey, 7.1.1 dia lebih kepada uh, menjelaskan isu etika uh, dan perundangan berkaitan dengan grafik. Okey, ini yang kita dah sentuh hari tu isu etika dan perundangan. Okay, uh, dua benda yang berbeza. Uh, etika adab kita kemudian uh, dan perundangan undang-undang yang kita boleh guna pakai uh, bila mana karya grafik kita uh, di, uh, digunakan ataupun di uh, apa? Kita cakap plagiat lah, plagiat. Uh, so perundangan tu banyak benda sebenarnya. Uh, itu kalau dah masuk kepada uh, isu plagiat, copyright atau semua ini kita nak mempatternkan kita punya karikatur, kemudian kita nak secure kita punya uh, Design kita supaya uh, originaliti itu ada pada rekaan kita. Okay. Uh, <tuh> Kalau kamu lihat kat sini, uh, jika seseorang itu ini menjadi perekat grafik, terdapat pelbagai perkakasan perisian digunakan untuk membantu menghasilkan rekaan grafik yang menarik dan pantas seiring dengan kemahiran bakat, kualiti dan idea. Seseorang perekat grafik perlulah mengamalkan beberapa etika. So, ini adalah etika dia. Ya. Yang pertama, kebolehpercayaan uh, keboleh percayaan. Kedua, keterbukaan minda ketiga mampu terima kritikan keempat komunikasi kemahiran aa, berkomunikasi dan kelima adalah penyelesai masalah okey saya ampin dulu dekat sini supaya kamu boleh nampak alright uh, audio saya okey tak audio audio dia lambatlah dia delay sedikit daripada apa yang sedang saya cakap sekarang ni. Delay dalam uh, 3-5 second macam tu kot. Ha saya rasa lah. Saya setting dekat sini 720p. Okay. Saya mengharapkan uh, everything semua okay kot. Okay. Uh, video 720. 720 sahaja sebab saya pakai free edition. Alright thank you. Thank you Fletcher. Okay, good morning Winnie, good morning Fletcher, good morning Jennifer Alright Okay uh, Mana kita tadi? Ya. Yeah. Okay, ini adalah uh, etik Ataupun uh, sikap adab Ataupun perkara yang, pada, uh, yang perlu ada pada seorang pereka grafik uh, Kamu boleh claim lah seorang pereka grafik Sebab kamu buat kerja-kerja uh, grafik Uh, okay Ofic uh, unofficially kamu bolehlah claim uh, tapi uh, official uh, official punya preker grafik tu dia ada title lah and then dia uh, work as a graphic designer uh, 417 okey uh, ya kita cuba online dalam 30 hingga hingga ke 40 minit Okey, uh, selain daripada itu uh, isu uh, etika dan perundangan ni uh, dia kita pecahkan kepada tiga lah kita pecahkan kepada tiga uh, yang pertama adalah uh, perlindungan harta intelek kedua adalah uh, net tiket dan ketiga adalah jenayah cyber. Okey uh, <coughs> untuk memelihara dan melindungi serta menguatkuasakan harta-harta hak-hak harta telah ini uh, kita perlu ada penguatkuasaan dari segi perundangan lah. Okay. Uh, so di jenayah tu kita pecahkan kepada dua tu. Okay. Uh, jenayah cyber dan net ticket. Alright. So kalau hari tu saya ada minta kamu cari apa? Apa maksud Uh, apa saya tadi tak ingat lah. Apa dia yang saya bagi soalan yang mula-mula tu? harta intelek ke? Tu komen sikit. Uh, yang latihan mula-mula tu. Saya bagi latihan apa? Uh, apa itu harta intelek ke? Okay. Sekejap, saya tengok latihan kamu. Ismin. Okey, ha, hak intelek lah. Hak intelek apa itu? Harta intelek ataupun hak intelek. Okey, kamu boleh tengok dekat sini ya. Uh, harta intelek adalah sesuatu yang melibatkan uh, kita punya idea ataupun buah fikiran kita ataupun uh, cetusan uh, rekaan kita, okay? Uh, maka dengan ini dia menjadi satu satu benda sebenarnya yang kita tak boleh nak bendung kalau ben, uh, kalau dia di, di dilakukan plagiat. Okay. So, uh, waktu sekarang ni dia dah ada undang-undang. So, senang sedikitlah untuk kita nak. Uh, okay, thank you. Okay, kita tengok ni. Pelindungan harta intelek. Pelindungan harta intelek merujuk kepada hasil citaan berasaskan fikiran seseorang. Uh, buah fikiran, idea, uh, kita punya apa kita nak cakap ah kita punya rekaan kita design kita yang kita a uh, kita buat sendiri uh, benda tu dia tak tak secara wujud pun Ini dia dia uh, harta intelek <coughs> harta intelek ya yeah. okey a uh, dia termasuklah a uh, hak cipta patent, cap dagangan, reka bentuk perindustrian, penunjuk geografi, susun ber... Okay, dia kalau kamu melihat macam ni, eh. Ya. Uh, ada satu ada satu story dulu between uh, Apple and Samsung. Uh, Apple ni dia claim Samsung uh, tiru dia punya Uh, apa design dia Design Back panel ke apa Telefon lah telefon Kemudian Apple ni saman lah uh, Apple saman kepada Samsung Dan Samsung membayar sejumlah Berapa juta untuk Untuk uh, Untuk clearkan dia punya uh, Saman dia lah Terhadap ni Harta intelek ni Okay Kalau kamu tengok sekarang ni Haa uh, iPhone dia punya design dia memang solid dan tak ada copilah ke mana-mana mana-mana telefon especially telefon Android lah. dia tak ada kopi. But kalau telefon Android tu kalau kamu lihat ada certain-certain telefon tu dia a bit similar dengan satu company dengan satu company yang lain. itu mungkin tak ada tak dipatenkanlah. Dia istilah dia dipatenkan. Patenkan tu macam Uh, itu memang kamu punya Kamu tak boleh uh, Orang lain tak boleh tiru Untuk nak mendapatkan pattern ni Kalau kamu lihat uh, Jenama satu jenama yang uh, Yang saya kira Harga dia macam Macam tak masuk akal lah Kadang-kadang tu uh, Jenama supreme ni Jenama supreme ni Kalau kamu lihat Haa uh, Even kamu pun ada kot yang terbeli, terpakai uh, barang Supreme ni. Uh, barang Supreme ni, even kamu yang bukan buat kopi pun, uh, buat ko, uh, bukan kamu yang uh, buat plagiat, kamu pakai. Uh, kamu pakai barangan yang bukan original pun tetap kamu akan disaman. Satu ketiga dululah tapi uh, benda tu uh, kita panggil uh, hak consumer, hak pengguna. Jadi bila hak pengguna ni ah uh, Samadi tu tak boleh lah nak saman kamu. Dia lebih kepada menyaman uh, pihak pengeluar yang buat uh, yang buat kopi tu. Okey, kalau kena saman boleh sampai masuk uh, yes, memanglah masuk ke mahkamah kalau di Malaysia ni saya tak sure memang ada banyak memang ada banyak kes ha uh. and then sama kamu boleh tengok uh, kalau produk-produk Malaysia ni dia tak adalah macam ni sangat kalau Malaysia ni lebih terkenal dengan produk-produk kosmetik lah produk kosmetik ni uh, tak ada dia punya apa rekaan ataupun benda-benda ni semua dia macam uh, tak berapa literate sangat tak berapa nak ambil kisah sangat ha, Dia rasa akan untung saja Kalau kamu tengok design apa pun macam Asal boleh je lah ha, Bukan semualah Sesetengah produk Produk kecantikan yang uh, Made in Malaysia punya ni Dan kalau kamu tengok uh, Nelofa punya produk uh, Maybe lah dia patent kan kot Dia punya tudung Dia punya apa dia punya perfume apa semua sebab dia dia tahu benda-benda tu. Uh, satu hari memang akan ada di di uh, dibuat kopi. Sama juga macam jersey, jersey bola sepak yang kamu pakai kan. Ada yang murah, ada yang mahal. Uh, and even uh, kita pun tak tak ter tak terkecuali daripada nak membeli yang tu. Sebab kita kita tahu kita akan kita akan pakai. Okey, nak beli yang original mahal, so kita beli yang yang murah punya kan? Okey, so jadi uh, kita consumer kita kena kita kena ambil ambil tahu benda ni. Uh, mana tahu satu hari nanti uh, kamu akan bekerja dalam bidang-bidang macam ni. So uh, sedikit sebanyak kamu Tahu dekat mana kamu nak buat uh, laporan ataupun nak buat report kes-kes uh, uh, tiru idea ni uh, Kalau macam dekat sekolah kita tiru kerja homework kawan Yang soalannya bersifat cadangan ataupun memberi justifikasi uh, Cikgu kamu boleh boleh tahulah dua-dua uh, ni sama Tapi kita tak tahu siapa yang buat siapa yang tiru Uh, contoh macam itulah. Itu adalah harta intelek. Okey ni. Bidang-bidang, bidang undang-undang, uh, bidang harta intelek. Dia ada hak cipta, paten, cap dagangan, reka bentuk industri, petunjuk geografi, lita bentuk susun atau lita bersepadu. yang uh, ini lebih kepada elektronik punya design lah dalam uh, rekaan, contoh rekaan telefon sekalipun. Kenapa telefon, setiap telefon tu ada yang uh, design dia kamera uh, di tengah, kamera di tepi Kamera ada 4, 3, 2, 1 pun ada ha, Ini semua uh, melibatkan rekaan design Design dia punya uh, electronic board Okay uh, Harta intelek terbahagi kepada dua Harta intelek yang terdapat perlindungan di bawah status Statut uh, Ini saya tak sure, kamu boleh check balik nanti ni Betul ke tak ada punya nama ni harta intelek yang mendapat perlindungan daripada common law. Okey, untuk pengetahuan kamu, tajuk ke keusahawanan ni dikongsi oleh semua uh, subjek subjek lain yang uh, dimasukkan di bawah MPV. Maksudnya uh, tajuk tujuh ni, modul tujuh ni uh, semua sama. Uh, kalau di uh, kalau ambil multimedia ke uh, dana dananan rambut ke penyaman udara ke semua modul tujuh modul keusahawanan and even uh, subjek penyagaan pun bab ni pun ada untuk tingkatan lima. Uh, dia orang lebih detail lah. Kita ambil dia punya uh, dia punya atas-atas dia saja. Dia punya tak terlalu deep lah. Dia ambil dia punya konten uh, yang secara in general saja. Okay undang-undang uh, harta intelek ada berapa ni ada empat Ak akta cap dagangan akta patent, akta hak cipta akta reka bentuk ciptaan industri kita mengharapkan tahun-tahun uh, kamu ni tak masuklah bab keusahawanan ni sebabnya bab ni baru di baru disiapkan modul kemudian uh, dia ada banyak fakta bila ada banyak fakta Uh, kamu tahu tak bila ada banyak fakta ni soalan macam mana dia akan masuk Soalan yang bersifat uh, menguji kefahaman kamu serta uh, menguji pengetahuan kamu uh, Maksudnya kena tahu, ingat, hafal uh, dan boleh jelaskan balik So uh, mana kata kat sini agak sukar lah Sebab banyak, uh, banyak term, banyak benda yang kamu nak kena ingat Okay, kita pergi satu persatu secara secara perlahan lah. Okay, yang pertama adalah uh, copyright. Copyright ataupun hak cipta ni merupakan hak eksklusif. Yang diberikan oleh undang-undang untuk tempoh masa tertentu kepada uh, pencipta karya. Tujuan adalah untuk mengawal penggunaan karya mereka. Pelindungan hak cipta di Malaysia adalah berasaskan Akta Hak Cipta 1987. Karya-karya yang mendapat perlindungan hak intelek ialah okey, sastra, muzik, seni, filem, uh, audio recording, uh, siaran TV radio uh, siaran secara atas talian dan terbitan terbitan ni lebih kepada uh, majalah buku jurnal uh, laporan dan uh, apa lagi apa saja yang dalam bentuk cetakanlah Walau bagaimanapun perlindungan uh, harta hak cipta hanya boleh diberikan kepada ekspresi idea tidak kepada idea prosedur kaedah pengendalian atau konsep matematik. Ha, ni lebih kepada uh, teknikal punya aspek. Okey maksudnya dia hanya uh, dia hanya tertakluk kepada idea sahaja. Uh, dan tidak contohlah kamu Uh, discover satu kaedah untuk uh, nak apa nak merawat nak merawat pesakit covid uh, Tapi nak merawat pesakit covid tu kita uh, menggunakan uh, apa ubat-ubat yang dibekalkan oleh KKM So ubat tu kamu tak boleh claim lah ubat tu kamu yang punya ubat tu orang lain So, kamu boleh claim uh, the idea yang kamu cuba nak uh, gunakan untuk merawat pesakit. Okay, kemudian pattern. Okay, pattern merupakan satu hak eksklusif yang dianugerahkan kepada reka cipta sama ada berbentuk produk atau proses untuk melakukan sesuatu yang baru atau penyelesaian teknikal terhadap sesuatu masalah. Okay, akta pattern ni dia akta pattern 1983 Pattern ni saya ambil contoh Mana jap kita tengok ada contoh tak Sekejap ya saya try google tengok Contohnya kamu nak pattern kan kamu punya design, design baju. Design baju kamu uh, dia ada zip sebelah kiri, sebelah kanan. Okey, so yang itu kamu pattern kan. Okey. Kalau tadi dia uh, idea, uh, ciptaan uh, dia tak ber, dia tak dia tak lebih kepada macam dia cuba apa dia cuba bagi idea tapi idea dia tu dia rasakan uh, dia boleh dikomersialkan kemudian dia letak hak cipta lah. Uh, yang sekarang ni pattern. Pattern ni dia kata uh, reka bentuk uh, ataupun design lah. Design baju kamu tu dia ada uh, zip kiri dan kanan. Contohlah. So kamu nak kan? benda tu. Itu memang kamu punya. Kalau orang nak dia kena uh, deal dengan kamu. Macam mana? Uh, boleh dapatkan kamu punya return tu. Okay. Uh, kemudian yang ketiga, uh, cap dagangan. Cap dagangan ni, ni yang macam kamu tengok lah. Ada uh, register, trademark, unregistered service trademark. Kita tengok uh, harta intelek bukan sahaja memberi pelindungan kepada hasil karya kreatif penciptanya tetapi juga kepada reputasi pencipta. Hal ini dapat dilihat daripada perlindungan yang diberi melalui cap dagangan. Cap dagangan bermaksud apa-apa tanda yang boleh dinyatakan secara grafik. Cap dagangan juga boleh membezakan barang atau perkhidmatan satu perusahaan daripada perusahaan yang lain. Tanda termasuklah apa-apa huruf, perkataan, nama, tanda tangan, angka, logo, jenama dan lain-lain lagi dan atau apa-apa gabungannya. Terdapat dua jenis cap tangan iaitu kolektif dan perakuan. Kita tengok kat sini. Okey, ini adalah kolektif. Ha, logo halal. Yang kedua adalah cap perakuan. Ha, ni kalau kat makanan banyaklah. Kat makanan. Nanti kamu aa, nak breakfast makan Maggi ya. Kamu balik tengok aa, plastik Maggi ni. Ya. Ada tak benda-benda ni? tahu tak sebenarnya uh, penting logo halal ni. Even kamu bukan uh, kamu non-muslim pun kamu perlu perlu tahu juga. Kadang-kadang uh, satu-satu -kadang, uh, produk makanan tu dia tak certified dengan halal dari segi uh, penyediaan dia punya produk dia. Uh, kemudian lagi satu uh, bahan yang dipakai tu mungkin ada bahan kimia. Uh, bahan kimia ni Uh, bukannya bahan yang halal uh, ataupun haram tapi dia boleh memudaratkan badan kamu. Bila ada sertifikat daripada halal ni maksudnya dia dah semak cara penyediaan produk tu kemudian uh, dari segi uh, packaging dia kemudian dari segi bahan yang digunakan. Uh, penting juga untuk semua orang bukan muslim saja. Untuk non-muslim pun penting benda ni. Okay. Uh, maka bersihlah makanan kamu. Uh, makanan kamu tu tak ada gambar kimia yang boleh memudaratkan organ-organ uh, dalaman. Okay. Right. Uh, selamat pagi uh, Jasmine. Selamat pagi. Apa lagi ni? Saya pin dulu. Selamat pagi Jasmine. Selamat pagi Josephine, Joanne. Uh, Jasmine, mak kamu kerja ni? <laughs> uh, dia orang dah duduk kat dalam ke Atau masih duduk di pondok kat luar tu Okay seterusnya uh, Yang ini kita nak tengok uh, Akta cap dagangan 1979 So 1979 Ah uh, dia menceritakan lebih kepada penggunaan nasimu tadi lah. Okey, kemudian uh, fungsi cap dagangan. Fungsi asal dapat menunjukkan sumber yang bertanggungjawab. Okey, ni yang saya uh, cakap tadi tu. Kemudian fungsi pemilihan, fungsi kualiti, pemasaran dan ekonomi. Okey. Baik, uh, nota untuk bab ni dia tak ada dalam Modul yang kamu beli tu Nanti uh, kita akan buat uh, Printing dan kita akan berikan kepada kamu uh, Dalam cetakan black and white lah soft, uh, Bukan soft copy, hard copy Kalau kamu nak soft copy Boleh uh, download dekat link yang saya bagi uh, Nanti saya bagi lagi okay? Kalau kamu tengok chat dekat chat tu Kamu uh, scroll balik cari dia punya link Okey kemudian kepentingan pendaftaran cap dagangan. Apabila pendaftaran diterima pemilik cap dagangan mempunyai hak eksklusif dalam menggunakan cap dagangan tersebut terhadap barangan dan perkhidmatan yang didaftarkan. Lupa saya nak tambah. Ada satu lagi barang elektrik. Ha, barang elektrik ataupun uh, elektronik dia ada cap sirim. Uh, elektronik dia adalah cap sirim. Dia ada SKMM MCMC itu. Sekejap ya, satu minit. Ah, good morning Roslyn. <coughs> Okey, ah uh, kat mana kita tadi? Okey. Kat ni. Uh, <coughs> ni banyak-banyak sangat dia punya ni. Uh, keistimewaan pendaftaran harta intelek dalam cap dagangan adalah melalui penggunaan dalam urusan-urusan perniagaan yang di uh, yang di, di, disediakan untuk hak eksklusif dan bukti-bukti sah undang-undang kaya Okey baik sambil-sambil tu uh, bagi yang belum hantar lagi amali AGT08 belum hantar kita nak mula kita nak mula uh, tajuk uh, sorry kita nak mula amali uh, packaging ya. Selepas ni kita nak mula amali packaging. Uh, kenapa saya uh, rushing benda-benda ni? Sebabnya bila laptop tu dia ada di tangan kamu sehingga hujung bulan 8 ni kamu boleh buat. Kamu punya kerja-kerja amali kamu uh, 24/7. Kamu boleh buat anytime yang kamu rasa kamu boleh buat. Kamu buat. Uh, kalau bila kamu balik ke sekolah nanti laptop apa semua kita akan kumpul kembali. Bila kita akan kumpul, kamu hanya boleh buat pada waktu sekolah aja. Okay. So uh, agak menjadi. Saatlah sedikit lah nanti Bila kita nak buat uh, Apa? Kita nak collect balik Kita punya amali kita tu Okay Alright Let's go lagi Okay ini adalah kebentuk Perindustrian uh, yang Kalau kamu lihat tadi yang mula-mula tu apa nama dia? Uh, Bidang-bidang uh, undang-undang harta intelek. So yang ni yang seterusnya reka bentuk perindustrian. Reka bentuk perindustrian adalah ciri bentuk tata rajah corak atau hiasan yang digunakan pada sesuatu barang melalui proses atau cara perindustrian. Selain itu ciri yang terdapat pada barang siap merupakan ciri yang menarik dan dinilai dengan harta dengan pandangan mata. Okey, dia ada akta juga ya. Akta Industri 1996 untuk melindungi rekaan perindustrian ni. Okey, yang ni uh, pecahanlah reka bentuk industri yang boleh didaftarkan. Okey, seterusnya kepentingan pendaftaran, kepentingan pendaftaran reka bentuk industrian. Kepentingan dia untuk mendapatkan yang pertama adalah hak hak, hak eksklusif ya. Hak eksklusif dalam satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ada enam perkara yang ada kat sini ya. Dia buat import jual beli, Bukan uh, bukan belilah, jual sewa. Aa, nak guna balik untuk penyegaan ataupun perdagangan yang lain dan untuk hak sendiri. Okey, pemohon yang layak untuk dilindungi adalah seperti berikut. Pemohon yang layak untuk dilindungi, aa, yang kedua ada dua, kedua pula. Yang pertama adalah pencipta asal, kedua adalah syarikat ataupun individu. Okey, tempoh perlindungan. Okey, seperti yang dinyatakan inilah. Lima tahun boleh dilanjutkan selepas lima tahun jumlah maksimum perlindungan 25 tahun sahaja. Okey. Uh, B. Ha, tadi A ni B. Oh, uh, penatnya. Dia banyak kan. Uh, harta tadi yang pertama harta intelek yang kedua adalah bukan harta intelek kan dia kejap-kejap saya tengok okey yang ni yang pertama tadi perlindungan harta intelek yang kedua adalah jenayah cyber ha, jenayah cyber ni saya rasa semua orang tahulah eh apa ni habis bateri dah bateri level tu jadi nak pakai jadi ada kelas tu dan dengan kita tu jadi boleh dicah agak ni agak baring paling betul mari Okey, uh, seterusnya adalah jenayah cyber. Jenayah cyber ni ada banyak jenis. Okay. Ha, scammer, kemudian cyber bully, cyber crime, ha, uh, phishing. Okay. Ha, yang ni, ni banyak sangat. Hmm, copyright ni usah dikata lah. Sangat banyak lah. So, copy ni. Ha, even kamu download movie ke MP3, ya, itu pun crime ah jenayah. Kamu download benda yang illegal. Okey, impak jenayah cyber ni kesan eh, kesan jenayah cyber. Aa, kalau kamu lihat kat sini ada 1 2 3 4. Okey, impak dia aa, boleh rugi. Kemudian mengancam keselamatan, Meraikan maruah. Ah ancaman sesebuah negara. Aa, kamu janganlah pula cuba-cuba beli barang dekat dark web lah. Nanti dapat tak apa-apa nanti -apa dekat dark web tu. Okay. Uh, boleh boleh cari lah dekat YouTube banyak orang ada uh, cuba nak beli Okay kemudian jenis cyber ni uh, ada lima jenis Hacking, Scamming, uh, Phishing, uh, Pemasuhan kad kredit dan pemindahan wang secara haram Okay C, saya cepatkan sedikit ya C adalah net ticket Net ticket adalah etika berkomunikasi Yang ni satu benda yang baru lah, huh? satu benda yang baru uh, Net ticket ni Uh, communication uh, etik ethic on the internet. Okay, uh, dalam talian, luar talian, talian tertutup, netiquette bertindak balas, bertindak balas, bertindak sebagai garis panduan untuk komunikasi yang betul dalam talian. Termasuklah adab menghantar ini berbuat dalam talian dan sebagainya. Tujuan netiket untuk membina dan mengekalkan persekitaran komunikasi dalam talian yang senang, selesa, cekap dan mengelakkan ketegangan pada sistem yang boleh menimbulkan konflik pada pengguna. Okey, kita tengok seterusnya cabaran seorang pereka grafik. Cabaran dia, okey bagaimana kita nak melindungi hasil karya yang telah dieksploitasi? Kedua, bagaimana untuk kita nak memastikan a uh, kita mendapat pampasan untuk setiap karya yang telah diplagiat ketiga adalah bagaimana untuk kita nak mengelakkan pelanggaran undang-undang secara tidak sengaja. Okey, benda ni sebenarnya kita secara tak langsung kita pun ada terbuat. Pertama-tama bila kamu buat design. Bila kamu buat design, kamu ada ambil gambar. Ha, kamu download daripada internet. Ha, ada cek tak gambar tu uh, free for use ataupun benda tu dia Uh, ada lesen. So bila ada lesen, maknanya dekat sini uh, kamu tak boleh simply ambil. Uh, gambar tu dia dijual. So kamu kena hati-hatilah benda tu. Secara tak sengaja kita boleh melanggar undang-undang. Okey. Uh, seorang pergerak grafik perlu menjauhi perkara-perkara di bawah. Yang pertama, pelanggaran lesen perisian. Yes. Ah uh, ini dekat dalam laptop kamu sendiri tu pun ada ah uh, perisian yang pirate. Kemudian, kemudian pelanggaran lesen fon. Fon yang kamu pakai tu legal ataupun illegal. Uh, kalau trial tu maksudnya uh, legal. Kalau kamu pakai fon tu dia full version. Kamu kena check fon tu betul-betul dia bagi free ataupun dia Uh, kamu download daripada source yang uh, yang illegal lah. Kemudian pelanggaran kontrak ni macam kamu subscribe apa-apa uh, kemudian kamu uh, dapatkan secara tidak sah. Contoh beli account lah, beli account uh, Microsoft dekat uh, dekat dalam website pembelian atas talian ni kan. Ah uh, kan ada banyak Kemudian plagiat. Plagiat hasil kerja orang. Ada tak yang uh, plagiat? Saya rasa tak ada kot. Uh, setakatnya saya tengok RGD08 ni uh, tak ada yang sama lagi lah. Masing-masing ada idea sendiri. Membuat reka bentuk yang menyinggung perasaan. Okey. Uh, yang ni banyak. Okay. Uh, buat design uh, kutuk orang sana sini. Uh, ni banyak. Sangat banyak. Okey. Kita melihat kepada okey melihat kepada tugasan hari ini a uh... soalan mana yang kamu tak jawab lagi ya Okey ni baru 7.1 ah uh. 7.1 kejap saya tengok ada lagi tak Okey kakak kakak i dulu Okey, uh, 7.11, sorry, 7.11 tadi ya. Dia panjang sikit bab ni, dia banyak cerita saja. Okey, untuk hari ni, kita bagi latihan kepada kamu. Uh, nanti saya share dekat dalam uh, WhatsApp lah soalan tu. Jawapan dia, kamu boleh bincang lah untuk nak mendapatkan jawapan. Macam biasa, hantar dekat dalam grup ya. So, latihan yang saya bagi ni, uh, kamu jawab. Uh, tulis elok lot kemudian tulis nama dekat Kertas tu ataupun waktu kamu snap gambar tu Letak nama uh, Senang saya nak semak sikit nanti Dan latihan ni tolong hantar untuk Saya bagi markah PBD Sebabnya uh, kita tak dapat Nak bagi markah PBD berdasarkan Amali kamu sepenuhnya Kerana ada segelintir yang Belum hantar okay? So yang belum hantar tu kalau dia hantar latihan Okey lah kalau dia tak hantar dua-dua tu Kita tak dapat nak nilai Okay So uh, Untuk pagi ni uh, Kita tamatkan dulu Kelas kita uh, Untuk 7.11 Esok kita sambung 7.1.2 Okay uh, Kamu dengar je lah Bab ni Bab ni dia banyak cerita uh, Nak tak nak Kamu kena dengar Kalau Kalau saya tak uh, Kalau saya tak Bagi uh, Apa Bagi kelas macam ni So Dia akan lambat sikit lah Kelas ni Uh, lambat habis. Okey. Kita tak tahu bab ni masuk ke tak untuk exam tapi bab-bab yang belakang-belakang tu uh, memang masuk exam. Uh, jangan lupa RGD08 hantar segera. Ada soalan tak? Uh, saya mencari satu ataupun dua soalan daripada anda semua. Ada soalan tak? Okey, kalau tak ada soalan, saya tamatkan dulu kelas pagi ni. Uh, terima kasih kerana sudi uh, online awal-awal pagi untuk kelas uh, Thank you Winnie Okay, thank you Fletcher Ada tujuh orang online Terima kasih banyak-banyak Okay, itu saja untuk kelas pagi ni Nanti saya akan bagi latihan PBD Jangan risau, latihan dia soalan senang-senang sahaja Okay, kalau boleh jawab on the spot lah Jawab on the spot dan terus hantar dekat dalam grup ya Alright itu saja untuk pagi ni terima kasih selamat uh, breakfast